Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bersama dengan saya lagi, Cikgu Farhana, dan pada kali ini, kita akan membincangkan topik 2.2 Pergerakan dan Pertukaran Gas di dalam Badan Manusia. Pernahkah murid-murid terfikir bagaimanakah gas oksigen yang datang daripada atmosfera memasuki badan kita dan akhirnya dihantar ke seluruh sel-sel dalam badan? Pasti murid-murid ingin tahu, bukan? Mari kita lihat bersama-sama bagaimana proses ini terjadi. Seperti yang murid-murid telah pelajari sebelum ini, semasa kita menarik nafas, oksigen akan memasuki peparu. Dan akhirnya, oksigen tersebut akan ke alveolus. Murid-murid boleh lihat gambar rajah di sebelah, struktur alveolus. Alveolus dikelilingi oleh banyak kapilari darah. Jadi, apa yang berlaku selepas oksigen memasuki alveolus? Ya, apabila banyak gas oksigen memasuki alveolus, kepekatan gas oksigen di dalam alveolus akan menjadi tinggi. Pada masa yang sama, darah terdioksigen yang datang dari seluruh bahagian badan akan mengalir ke alveolus. Maksud darah terdioksigen adalah darah yang mempunyai kepekatan gas oksigen yang rendah dan mempunyai kepekatan gas karbon dioksida yang tinggi. Seperti yang telah dipelajari oleh murid-murid, molekul akan bergerak mengikut kecerunan kepekatan. Maksudnya, molekul-molekul akan bergerak dari kawasan yang berkepekatan tinggi ke kawasan berkepekatan rendah. Oleh itu, gas oksigen akan meresap masuk ke dalam kapilari darah daripada alveolus. Manakala, gas karbon dioksida pula akan meresap masuk daripada kapilari darah ke dalam alveolus. Darah yang telah menerima banyak gas oksigen ini akhirnya akan mempunyai kepekatan gas oksigen yang tinggi dan dipanggil sebagai darah beroksigen. Darah beroksigen ini akhirnya akan dibawa ke jantung untuk dipam ke seluruh bahagian badan. Sekarang, mari kita lihat apakah yang berlaku apabila oksigen memasuki sel darah merah. Apabila oksigen memasuki sel darah merah, oksigen akan bergabung dengan suatu sebatian yang berwarna merah gelap dikenali sebagai hemoglobin dan membentuk suatu sebatian yang tidak stabil iaitu oksihemoglobin. Seterusnya, apa yang berlaku sekiranya darah beroksigen ini, iaitu yang mempunyai kepekatan gas oksigen yang tinggi, tiba di sel-sel badan? Mari kita lihat bersama-sama apa yang berlaku. Pertama, oksihemoglobin yang tidak stabil tadi akan terurai menjadi hemoglobin dan juga gas oksigen. Seperti yang telah diketahui oleh murid-murid, molekul akan bergerak dari kawasan berkepekatan tinggi ke kawasan berkepekatan rendah. Maka, oksigen akan meresap masuk dari kapilari darah ke dalam sel-sel badan. Di dalam sel badan, proses respirasi sel akan berlaku, iaitu oksigen yang meresap masuk ke dalam sel badan sebentar tadi akan bertindak balas dengan glukosa dan menghasilkan karbon dioksida, air dan juga tenaga. Gas karbon dioksida ini seterusnya akan meresap masuk ke dalam kapilari darah. Darah yang terdioksigen ini seterusnya akan mengalir ke alveolus untuk menyingkirkan gas karbon dioksida keluar daripada badan kita melalui proses hembus nafas. Sekarang, mari kita lihat adaptasi struktur alveolus
yang meningkatkan kecekapan dalam proses pertukaran gas. Yang pertama, dinding alveolus hanya setebal satu lapisan sel sahaja. Begitu juga dengan kapilari darah kita. Kapilari darah juga mempunyai ketebalan dinding satu lapisan sel sahaja. Ini membolehkan gas-gas respirasi merentasi dinding alveolus dan kapilari darah dengan mudah. Yang kedua, alveolus mempunyai dinding yang lembap. Dinding yang lembap ini membenarkan gas respirasi melarut dan seterusnya meresap ke dalam kapilari darah dengan mudah. Yang ketiga, luas permukaan alveolus yang besar. Peparu kita mempunyai berjuta-juta alveolus yang menyediakan luas permukaan yang besar untuk pertukaran gas. Yang keempat, terdapat banyak jaringan kapilari darah yang meliputi alveolus. Alveolus yang diliputi banyak jaringan kapilari darah ini akan meningkatkan kadar pertukaran gas antara alveolus dan juga kapilari darah. Sekian sahaja untuk video kita pada kali ini. Kita jumpa lagi pada video-video yang akan datang, insya-Allah. Bye!